Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ada satu perpatah Arab. Terlebih dahulu, kita kena ikat atau tambat unta kita. Lepas tu barulah kita doa untuk keselamatan unta tersebut. Kalau setakat berdoa saja, minta Tuhan pelihara unta kita, tapi kita tak berusaha untuk tambat maknanya unta tu akan merayau ke padang pasir dan akan hilang atau mati itu perpatah Arab lah. orang Melayu ni menghadapi satu penyakit yang dipanggil denial syndrome orang Melayu susah nak terima kebenaran kalau apa yang kita kata tu bertentangan dengan sentimen mereka, pandangan mereka ataupun harapan mereka, mereka akan marah. Mereka akan maki kita, ha, buat tuduhan macam-macam, awak sudah kena beli, awak sudah U-turn, ha, awak nak cari jalan nak balik ke Malaysia. Macam-macam andaian. Semua yang fitnah. Tak betul. Tapi bagi mereka biarlah fitnah pun. Biarlah bohong sekali pun. Asal dia orang boleh jawab apa kita kata dengan cara nak menyakiti hati, dia akan buat. Dan mereka tidak berhujah dengan logik atau rasional. Mereka tidak menjawab atau menafi pandangan kita dengan pandangan mereka. They don't rebut what we say with their own views. Dia cuma maki saja. That's it. So, kalau apa yang saya cakap misalan salah, apa yang betul? Okay, apa yang saya cakap ni tak betul. So, yang betul yang mana? Mereka tak boleh nak jawab. Dan uh, bila saya kata video saya yang terbaru ni, bila saya kata sukar untuk Perikatan Nasional nak menang PRU-16, oh, mengamuk. Mereka tak boleh terima. Pandangan itu bagi mereka tak boleh nak diterima. Mereka akan kata, Allah akan memberi kebenaran kepada, apa Allah akan memberi kemenangan kepada kita. Kuasa ni kuasa Allah. Menang kalah kuasa Allah kita berdoa kepada Allah kita akan menang insya Allah bagi mereka cukup setakat kita berdoa ha? baca doa kunud, semayang dan macam-macam lagi untuk kita nak mencapai kemenangan dan kejayaan di Palestin tu 40,000 orang sudah mati lebih dari 40 ribu. Dia orang tak berdoa ke? Yang duduk semayang dalam masjid berdoa dalam masjid pun kena bom, mati dalam masjid masa berdoa. Orang Islam kegagalan di Timur Tengah tu, mereka tu tak semayang ke? Tak berdoa ke? Macam mana keadaan Timur Tengah tu teruk sangat? Allah tak tolong ke? Ke Allah tak mau tolong? Islam berkata, nasib sesatu kaum atau nasib seseorang tu tidak akan berubah kecuali kita bertindak untuk mengubahnya. Pilihan raya yang lepas sebagai contoh. Pilihan raya dua tahun dulu. 6 juta orang tak keluar mengundi. 6 juta. Jadi, kalau 6 juta tak keluar mengundi, di mana usaha kita untuk menang pilihan raya? Tak tahulah 6 juta tu penyokong kerajaan ramai mana, penyokong pembangkang ramai mana. Tapi ramai juga yang tak mau mengundi kerana ha, tak puas hati dengan parti-parti politik yang mewakili kawasan mereka. Baik PAS ke, Bersatu ke, Pakatan Harapan ke, adalah di dalam golongan masyarakat tu yang tak puas hati dengan parti yang bertanding. So, dia orang tak mengundi. Dia orang tak mau usaha untuk mencapai kejayaan dengan keluar mengundi ada yang kata susahlah nak kena belanja duit lah kena balik kampung tu kena ambil cuti lah dan macam-macam lagi ini baru suruh ambil cuti sehari dua ha? suruh belanja sikit untuk balik kampung untuk mengundi itu pun susah ha? jadi satu masalah besar di negara lain, dia orang kena tembak mati. Kita ni setakat korban sari dua punya ha, gaji dan perbelanjaan untuk balik kampung. Itu pun menjadi satu benda yang susah sangat-sangat orang Melayu nak buat. Itu hakikatnya. Tapi bila kerajaan tu yang menang pilihan raya tu dari parti mereka tak suka, mereka komplain mereka kutuk kerajaan mereka ha, kutuk perdana menteri Anwar Ibrahim tapi mereka tak mengundi mereka hanya komplain saja ini tak kena itu tak kena kerajaan gagal perdana menteri gagal tapi awak tak mengundi jadi inilah masalah ha. denial syndrome orang Melayu mereka rasa tak payah keluar mengundi lah. Saya duduk kat rumah, saya baca doa cukup. Minta Allah beri kemenangan kepada parti kita. Tak payahlah susah sangat nak keluar mengundi. Allah akan beri kemenangan insya Allah. Don't worry. God is with us. Kita akan menang dengan bantuan Allah. Kita sendiri tak payah buat apa-apa. Selain daripada berdoa saja. Dan ini saya tengok tabiat orang Melayu ni. Ha dia, dia punya denial sindrom ni teruk sangat. Dan apabila orang Melayu gagal dia kata ini semua salah Cina. Cina jahat. Apabila ha orang Melayu hilang kuasa politik ini semua kerana komunis. DAP Cina musuh Islam kita kena tentang musuh Islam. Kita kena mempertahankan Islam dari musuh Islam. Siapa dia musuh Islam ni? DAP tak pernah sentuh Islam. Awak nak Islam, awak tu lah. Awak nak pergi masjid, pergilah. Awak nak doa, awak doa lah. Kalau awak nak undang-undang Islam, okey. DAP boleh terima. Dengan syarat, di dalam satu demokrasi, awak kena menang 2 per 3 dari parlimen. Baru boleh tukar undang-undang Malaysia ke undang-undang Islam. Kalau nak hapuskan sistem parliamentary demokrasi dan nak gantikannya dengan sistem negara Islam. Okey. Di dalam satu demokrasi, awak boleh buat. Tapi terlebih dahulu menanglah pilihan raya dengan 2 per 3 kalau awak tak boleh menang pilihan raya dengan 2 per 3 majoriti maka sistem circular yang sekarang ada ni kekal kita tak boleh buang sistem circular ganti dengan sistem Islam kecuali dengan kelulusan parlimen 2 per 3 tapi kalau yang keluar mengundi itu ha, tidak cukup untuk beri awak kemenangan di dalam pilihan raya yang cerita apa so duduk kat rumah berdoa ha, baca doa kunut baca surat yasin okay, sujud dan minta Malaysia ni ditukar menjadi negara Islam tanpa apa-apa usaha kita lah ini sikap orang Melayu yang saya kata denial syndrome tadi mereka berasa hanya dengan ha, tadah tangan ke langit hanya dengan minta Allah ha, buat kerja kita tak payah buat kerja suruh Allah buat kerja kita akan menang tapi tak berlaku dulu masa merdeka kerajaan dipimpin oleh orang Melayu akhirnya kuasa orang Melayu merosot tahun 69 ha, orang Melayu hampir hilang kuasa tubuhkan barisan nasional untuk kembalikan kuasa kepada orang Melayu okay. akhirnya zaman reformasi orang Melayu kuasa dia merosot dan reformasi ini berjaya kerana sokongan DAP dan golongan bukan Melayu, golongan orang Cina, orang India. Akhirnya Mahathir terpaksa letak jawatan serah kuasa ke Pak Lah. Sebab kalau tidak, pilihan raya sekali lagi, pilihan raya tahun ha, 2004, barisan akan kalah. Sebab orang Melayu sudah pecah dua dan orang bukan Melayu solid di belakang barisan alternatif. Pilihan raya 2018 sekali lagi. Orang Melayu berpecah. Kuasa orang Melayu pun ha, merosot. Dan barisan nasional kalah. Dan Najib Tun Razak disingkir. 2022 lagi. Okey, pilihan raya akan datang. 2006 atau 2007. Apa beza? Kalau keadaan tidak berubah, ha? dia punya keputusan pun tidak akan berubah. The English saying, doing the same thing over and over again while expecting different results is called lunasi kegilaan itu berpatah orang putih seorang melayu inilah kalau setakat nak berteka bergaduh ha maki sama-sama sendiri di dalam media sosial di dalam TikTok live ha melayu maki melayu melayu benci melayu melayu benci undang-undang Islam Melayu benci ulama dan Melayu terus berpecah dan tidak bersatu maka the Malays deserve their fate biarlah Melayu tidak ha, kembali kuasa politik sampai mereka sedar tapi dalam keadaan sekarang saya tengok mereka tak sedarlah. lah apa yang berlaku dalam negara ni semua salah China all the fault of the Chinese. Not the fault of the Malays. Malays ni mangsa, victim. Yang aggressor ni, China. Tapi apa orang Melayu buat? Kalau betul lah mereka rasa orang Melayu sudah hilang kuasa ekonomi, orang Melayu sudah hilang kuasa politik, apa mereka buat? Tak ada apa. Mereka cuma masuk media sosial, ha? Melayu maki Melayu dan mereka kata Tuhan akan menentukan siapa akan menang, pilihan raya akan datang. Kita tak payah buat apa-apa, kita berdoa saja. Biar, ku, ha? Biar Allah buat kerja ni. Kita relax, kita tak payah buat apa-apa. This is the Malay mentality lah. Dan kalau kita cerita, ha? keadaan sebenar macam sekarang ni saya duk cerita oh dia orang marah lah dia maki lah oh you ni sudah berubah lah you ni sudah you turn lah you ni sudah kena belilah sebab mereka tak boleh terima kebenaran macam mana pun ha? bukan Melayu yang salah orang lain yang salah ha, ini sikap orang Melayu so the Malays macam Abdullah Badawi katalah a country Malaysia ni a country with first world infrastructure but third world mentality dan ini disebabkan orang Melayu assalamualaikum salam sejahtera